Yang kedua kadang-kadang manusia ni dia analogi dia macam jambatan. Ada orang jambatan ni panjang tu. Ada orang jambatan ni pendek. Maksud jambatan panjang tu jauh nak dapat jodoh tu. Lambat kadang dah tua pun jumpa jodoh. Ada orang tu jambatan ni pendek. Kejap dah jumpa jodoh. Ada orang tu pula kejap-kejap jumpa jodoh. Lagi mayo. Kejap jambatan, kejap jambatan. Aduh, ya jambatan kan. Ha macam tu ada orang kan tu. Ha, jadi orang perempuan marah tu tajuk tu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قوله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات صدق الله العظيم ينبر مقصود الله سبحانه وتعالى mengangkat darjat kepada orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan juga mereka yang diberikan ilmu agama dengan beberapa darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala yang kita hormati lagi kita raikan penceramah ataupun pendakwah yang tidak perlu kita kenalkan lagi yaitu yang berbahagia Ustaz Syamsul Syamsul Debat Selalu kita lihat beliau di kaca TV Program TV Kemudian dalam Youtube Memang Ustaz Syamsul Debat Memang tak asing lagi kepada kita Yang berbahagia pengurusi dan seluruh Ahli jawatan kuasa masjid Sahabul Fadilah tuan-tuan imam Para alim ulama Para pimpinan masyarakat Tidak lupa kepada Tuan Haji Yusof Pegawai khas kepada Datuk Seri Ahli Parlimen Pekan dan rombongan Dan seterusnya Muslimin Muslimat Ayah-ayah Ibu-ibu yang dihormati sekalian Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala malam ini kita dapat sama-sama berhimpun dan berkumpul di Masjid Al Hidayah Felda Cini Timur 2 bagi kita mengikuti program forum yang bertajuk keluarga bahagia mudah-mudahan insya-Allah majlis kita ini mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita pilih tajuk keluarga bahagia? Sebab kita manusia inginkan bahagia. Kita tak nak bahagia pada diri kita sahaja, tetapi kita nak bahagia pada keluarga kita, masyarakat kita dan segala-galanya kita nak bahagia. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita petang tadi banyak masuk whatsapp Setelah dengar berita Dan orang Pakat Tahu Belaka yang ada whatsapp Yang tak ada whatsapp pun didengar Bahawa kita dapat berita baru Iaitulah covid berkaitan tentang sambung PKP PKPB dan sebagainya Apapun insyaAllah kita ikut SOP Kita ikut arahan Kita bersyukur walaupun pihak kerajaan memutuskan kita kena jaga ha, kita jaga pergaulan kita kita kena jaga hak kita kita kena jaga sosial ha, kita jaga kemudian diarahkan kita pakai pelitup muka tutup muka kita ikut insyaallah kita ikut mojo dia suruh pakai tutup muka kalau arahan kerajaan suruh pakai topi keledar macam mana tak kena usat Samsul debat malam ni topi keledar pula tu Nampak? Mujur juga disuruh cuci tangan dengan hand sanitizer ataupun guna sabun. Kalau bagi arahan guna sabun klorok, tak makan nasi kita malam ni. Baunya yang amat klorok. Ha begitulah. Jadi selebihnya kita bergantung pada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua insya-Allah kita akan ikut arahan kita ikut apa yang diputuskan oleh kerajaan mudah-mudahan ada kebaikan kita bersama Walaupun WHO bersidang Dia kata COVID ni tak ada penyelesaian dia Tetapi setelah mendengar nasihat Dan juga khutbah daripada mantan rektor Universiti Al-Azhar Mesir Profesor Dr. Syih Ahmad Omar Hashim Dia kata setiap penyakit ada ubat dia Melainkan mati Corona yang datang ialah amaran Allah kepada kita supaya kita bertaubat dekatkan diri dengan Allah hidupkan sunnah Rasulullah dalam diri kita keluarga kita dalam masyarakat kita jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati dan memberkati kita saya bagi pihak masjid mengalung-alungkan kedatangan Ustaz Syamsul Debat dan rombongan ke masjid Al-Hidayah Perda Cini Timur 2 pada malam ini Dan juga semua sekali Muslimin, Muslimat Sama ada yang jauh Maupun dekat yang datang Terima kasih banyak-banyak Untuk maklumat Ustaz yang datang bukan Cini Timur 2 saja Ustaz Cini ini dia ada luas Cini Timur dan Cini Barat ha, Cini di atas 1, 2, 3, 4, 5 Ini ada Cini Timur sampai 3, sampai 4 Kemudian ada yang datang daripada Pekan ada yang datang dari Kuantan sejam, ada yang datang daripada Muazzam, ada yang datang daripada Keratung, nak dengar malam ini keluarga bahagia kita nak tengok lagu mana keluarga bahagia insya Allah. jadi tuan, -tuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala saya juga bercakap mewakili pihak masjid memohon kepada sekalian yang hadir supaya sama-samalah kita bantu perasana masjid Antaranya kita sedang membina sebuah menara. Kita nak bina bukan sedang nak bina menara masjid. Jadi perlu kepada kos, perlu kepada dana, perlu kepada duit. Insya-Allah kita buat pelancaran, mudah-mudahan sama-sama kita hadir membantu masjid kita ini untuk menyiapkan ataupun selesaikan menara kita insya-Allah. Tuan, Tuan Muslimin Muslimat sekalian, saya kena sebut dulu takut terlupa masa habis forum nanti habis majlis kita kita solat isyak selepas solat isyak tentuan dilarang balik tanpa makan tolong jangan balik tanpa makan sebab sehari suntuk pihak dapur tak balik ke rumah sampai isteri telefon bang balik tak nak pasal apa ustaz syamsul debat nak datang kalau ustaz syamsul debat tak makan saya tak tahu nak cakap dah ustaz syamsul lagu mana jadi kena makan sungguh-sungguh malam ni dan yang hadir tolong jangan balik kalau tak makan insyaallah malam ini ustaz syamsul dia tak terti cakap bahasa lain tuan, -tuan. dia terti cakap bahasa negeri sembilan apa kono hijang kita nak tengoklah nak cakap lagu mana kita dengar dalam tv sonok dia cakap bahasa ah kita pernah dengar dalam perhimpunan dia sonok cakap bahasa saya nak ejek pun saya tak reti tak reti bahasa negeri sembilan tak tahulah lagu mana kita nak dengar malam ni Ustaz Syamsul debat menghiburkan kita Sebab masing-masing ustaz Orang pakat gelisah ni sebab isu lusa PKP Yang baru buka sekolah Yang buka tapi, Yang baru nak mula menegar Nak kena tutup pula Hai, Nak bahagia lagu mana ustaz Lagu mana kita nak buat insya Allah Kita nak tengok kupasan demi kupasan Santai-santai Kita tak nak lah Orang kata formal sangat sana, kita nak rehat, ha, kita nak santai-santai. Orang kampung, orang Felda nak santai-santai lah. Jadi ustaz orang santai ni, ustaz santai. Dia cara santai. Kalau ustaz Usam dia balu sungguh-sungguh. Hampa tengok. Ha kan. Seorang lagi kawan baik ustaz Samson Debat. Nu. ustaz Lah Khairi. Ya Allah, saya forum dengan dia, dia jekah dengan saya, saya melatah. Ada pak cik tu, dia jekah. Hampa tengok, hampa tengok, dia terkejut sampai terkentut, tuan Kesian kat dia. Jadi kita kesianlah tengok. Jadi harap tuan-tuan kalau terkejut jangan macam tu. Insya-Allah Ustaz Syamsu orang tak terkejut. Orang suka nak dengar banyak kupasan kupuasan Insya-Allah sama-sama kita nak dengar. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Walaupun malam ni kita kata forum tetapi forum kami ni pelik sikit malam ni. Tanpa soal. Ha, kita cakap keluarga biasa, keluarga bahagia. Macam mana nak dapat keluarga bahagia dan sebagainya. Saya orang dah dengar dah orang tempatan. Jadi malam ni kita nak dengar orang luaran, bukan orang bukan orang luar juga. Ha, orang orang luaran, luaran daripada Pahang ini insya-Allah kita nak dengar apa jua apa benda yang Ustaz Syamsul nak debat. Ha, Ustaz Syamsul nak jawab, nak cakap insya-Allah. Pasal saya pelik pasal orang duk tanya usah minta maaf. Orang kata usah Samsul debat ke usah Samsul cuba cerita debat tu apa? Debat ke sebat? Debat ke sebat? Tadi saya pergi bantuan banjir di kampung Pelak. Nah uh, kampung Pelak. Saya kata malam ni jemput datang. Kenapa? Ada forum, forum Samsul debat. Oh saya tahu tu, saya tahu. Samsul sebat dia. Ya? Hoi, bukan, bukan sebat, Samsul debat. Jadi insya-Allah uh, jadi kita pun nak tahu pasal apa yang jadi Samsu debat tu. Ha, kenapa yang kita nak tahu juga kan nak tahu juga Ustaz Samsu ni daripada mana? Ha, sambil-sambil insya-Allah Ustaz boleh kupasan. Ha, yang saya fahamkan Ustaz ni kalau tak silap saya seorang peguam. Orang peguam. Kalau tak betul minta maaf Ustaz. Kalau tak silap peguam tapi lawyer yang betul lah memang lawyer sungguh-sungguh. Ha, sebab satu lagi ada lawyer juga. Ha, lawyer yang baik ada lawyer yang buruk ada juga ha jadi hak ni lawyer memang masyaallah jadi insyaallah tuan-tuan sekalian saya minta tolong sungguh-sungguh jaga penjarakan sosial SOP sebab ha, polis pun ada minta tolong juga Tak tolong jaga sebab samsodebat debat ni ramai orang datang ha, Ustaz sanso debat ramai orang datang kan, dan kemudian bila ramai datang kumpullah ha lusa dah PKP tentuan ha, buat hal dino pula kita nak jawab jadi tolong jaga insya Allah dan derma untuk kita nak siapkan uh, menara kita insya Allah. Semoga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya uh, okay. baik. Jadi tuan, tuan sebelum saya pas sebelum saya pas kepada sahabat saya oleh kerana tuan, -tuan kita ni saya kata dah tadi covid ini kita ikut arahan selebihnya kita mengadu pada Allah jadi sebelum saya pass kepada tak apa ke sebut pass ni, Ustaz. Okey. Okey ha. <laughs> ha. Kita siapa? <laughs> takut usah silalah. Ha. Okey. Ah saya passinglah saya passing lah, saya passing. Okay. passing. Okay. <laughs> silap pass pula silap apa? Okey. Ya. Apa kono ya? Apa kono yang Sudah kita kena jagalah jaga insya-Allah. Jadi sebelum saya passing kepada Ustaz Samsul, mari kita menajak sikit kepada Allah Taala boleh tak? Menajak sikit insya-Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم. أستغفر <applause> الله tentuan sampailah masanya saya nak pass eh saya nak passing ha saya nak serahkan uh, mikrofon kepada sahabat baik saya ni Ustaz Syamsul Debat. Jadi Ustaz silakan Ustaz. <coughs> <coughs> Auzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah Alhamdulillahillazi lazhi arasala rasulahu bilhuda wa dinil haqq li ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa ahlul min lisani yafkahu qawli bolak kerja bunyi je tak bunyi eh? Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Fadil Nur Yamani Al-Yamani Tuan Guru kita malam ini Terima kasih banyak Seterusnya Tuan Pengurusi Masjid Tuan Imam Barisan Jatuan Kuasa Hulu Balang Penggerak Masjid Al-Hidayah Pemimpin-pemimpin tempatan ni semua peringkat Wakil Ahli Parlimen uh, Parlimen Pekan uh, Yang datang Terima kasih banyak Seterusnya semua Yang daripada luar Cini Terima kasih banyak Tuan-tuan dan puan-puan Dan rahmati Allah sekalian Alhamdulillah Syukur kepada Allah SWT Kerana dengan limpah dan izin Yang dapat kita bersama-sama Pada malam ini bagi berada di dalam taman-taman syurga Nabi sebut Barang siapa yang mengikuti jalan-jalan ke majlis ilmu Maka Allah akan anugerahkan kepadanya Jalan-jalan ke syurga Amin Dan Mudah berhati Jadi Bila sebut tadi kan Ustaz uh, Fadil sebut tadi Saya ni kan Nak baik macam mana kan uh, You can take Syamsul out from Negeri Sembilan But you cannot take Negeri Sembilan out from Syamsul macam mana Dalam cakap-cakap cakap apa bahasa apa pun dia bunyi Negeri Sembilan ha, tapi itulah saya lahir pada 3 Ogos tahun dirahsiakan di kampung Air Batu Kike Jempol Negeri Sembilan jadi tuan-tuan kalau PNI Sembilan memang lalu TK tu kan ha, jadi tu saya lahir situ tapi membesar di Seremban puncanya dulu waktu saya sebenarnya saya bekerja dulu sebagai legal advisor apa, nasihat dan undang jadi bila saya bekerja Saya tak nak konflik Bila saya berceramah di luar Saya tak nak orang tahu Saya bekerja dekat mana Jadi saya pakai nama NGO saya Iaitu Presiden Pertubuhan Alumni Debat Malaysia ha, Jadi Kalau Alumni Debat Malaysia ni Saya lah Presiden Sampai sekarang Lepas tu bila Saya berceramah di luar Sebab saya tak nak orang telefon pejabat Telefon kan, pejabat Boleh tak nak bagi ceramah Sedangkan di pejabat ni urusan rasmi Ha, jadi masa saya cerita tentang gaji tu saya pakai lah nama NGO tu jadi sampailah satu tempat yang saya ceramah tu penganjur tu dah terlupa nama saya siapa Samsul apa tak nama budak tu tapi jawatan debat-debat macam tu lah dia pun tulis lah dekat whiteboard tu penceramah malam ni Syamsul debat itulah ha, mulanya ha, jadi malam tu dia orang semua mati-mati menyangkakan nama saya Syamsul Al-Debati uh, Al Yamani satu, Al Debati satu, macam itulah kan. Dia ingat nama saya memang dia ingat memang nama saya tu lah, uh, tapi tak ha, uh, tapi melekatlah nama tu sampai ke hari ni mula-mula tak agak suka nama tu kan tapi dah ramai panggil okey jelah tu sebab kalau orang tanya saya uh, kalau orang tanya macam mana nak letak nama kat banner ni saya kata letak je senior senior doktor saudara SDR senior doktor SDR Jangan letak ustaz Sebab kalau saudara Syamsul Debat SSD Kalau ustaz Syamsul Debat USD Takut mahal tak boleh bayar Jadi biar dia macam tu kan ha. Tapi Alhamdulillah Malam ni dapat tengok atau tidak tu Saya tengok online je Saya tengok live Ustaz Fadil ni Hari ni dapat tengok hari ni Tengok ladu sebelah saya pun Seronok sangat rasa hari ni Kan Jadi bila cerita pasal keluarga bahagia Keluarga bahagia ni senang ya? Ikutkan tak ada siapa pun yang tak nak bahagia tak ada semua orang nak bahagia macam-macam formula macam-macam cara ada orang tu pula dia tengok mak ayah dia dulu macam tu dia pun ikutlah macam tu sangat dia ingat tu lah bahagia kan kadang-kadang mak ayah dulu lain cara mak ayah sekarang lain pula caranya sebab tengok ragam anak-anak pun makin lama makin berubah beza tapi apa-apa pun semua balik-balik kepada balik-balik kepada agama itu ha, sebabnya kata tadi bila sebut tentang keluarga bahagia kita tak patut hendak kita rujuk pada satu macam mana disebutkan dalam surah ar-rum ayat 21 yang mana Allah Taala beritahu kita dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah dia menciptakan untukmu isteri-isterimu dari jenis jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya cenderung maknanya supaya kita cenderung ni maknanya tindakan kita perangai kita sikap kita apa tindakan kita menuju kepada kepada isteri kita, kepada keluarga kita tu cenderung dan merasa tentram. Tentram ni sakinah. Kan? Dan kemudian ha, dijadikannya di antara kamu rasa kasih dan sayang. Ha, mawaddah warahmah. Sungguh pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang yang berfikir. Makna kita pun terfikirlah macam manalah cara eh. Rupa-rupa Nabi dah ajar kita. Sebenarnya formula dah ada. Cuma nak ikut tak nak ikut. Ustaz Fadil dah beritahu macam-macam perceramah dah datang ke masjid, ke surau masing-masing semua bagi tahu dah macam mana caranya cuma kita yang tak nak ikut. Tanya balik, apa yang kita buat? Macam mana anak kita kan perangai banyak? Bukannya nabi tak ajar. Nabi dah ajar dah. Tapi itu yang menyebabkan kita sasak kepala tu. Pahal apa lasit betul budak ni perangai. Apa pasal? Allah Akbar hantu betul. Apa pasal? Tapi ayat-ayat tu dulu orang tak ada. Orang dulu-dulu walaupun dia cakap tapi dalam hati dia tu bukan kosong. Ada niat dia. Orang hari ni tak cakap Dia Memang cakap betul Makna hantu-hantu Memang jadi hantu budak tu Orang dulu-dulu rotan Rotan macam mana? Rotan mendidik orang dulu Walaupun rotan teruk Kenapa semua, semua jadi orang? Semua jadi orang Semua jadi elok Orang orang sekarang Rotan anak Memang lepih orang. Mampuih kau kat situ Bayang tu Memang mati betul Tak boleh terima hakikat Kita memang kan tak boleh terima Bak kata dalam bahasa orang Cini itu cannot brain, kata itulah. Tak boleh tahan macam mana dia sahabat anak sampai mati tu. Memang tak boleh terima. Orang dulu kan ikutkan lagi teruk pukul tapi tak adalah sampai mati, tapi elok perangai. Hari ni apa sebab hari ni dia terlupa doa, dia terlupa mengisi diri dia. Tu sebab tadi kan kita semua nak masuk syurga. Semua nak masuk syurga tapi tak apa masuk seorang-seorang tu. Dia nak belajar jantan yang duduk depan ni tak apa masuk seorang-seorang tu. Yang belakang tu semua nunggu tu. Kan? Sebab kan kita dapat cukup syarat pun kalau belakang tu tak selesai dengan aku, tuan-tuan. Ni semua muka dengan aku ni. Kan cakap termasuk yang bercakap ni pun kan cakap tuan-tuan ni. Yang lelaki duduk depan ni kita apalagi hampir pada dengan aku daripada syurga tu masalah tu. Melainkan melainkan ah kita pimpin sama-sama. Tu tadi sakinah mawaddah warahmah. Dunia ni sementara sifat eh sementara. Ha, itu sebab eh beri yo yo benda pertama lagi Ustaz Fadil dah beritahu kita cara-cara kita nak masuk syurga. Awal lagi dah bagi soalan bocor. Apa ni nak buat menara? Tu semua jalan pergi syurga tu. Buat menara masjid. Tuan-tuan jangan dengar kutip sumbangan. Alah dah mula dah dah. Alah dah tu. Kan dah mulalah. Sedangkan selagi bayangkan menara ni orang tak tukar tiap-tiap tahun tu. Orang tak tukar tiap-tiap tahun Orang pasang tu biar nampak tanda masjid ha, Masjid adalah bangunan tertinggi dalam dunia ha, Sebab apa? Dia lah sesuatu bangunan yang cacah bulan dengan bintang hmm, tak? Ha, jadi saya tak ada masalah Ustaz sebut passing pun tak apa Tak ada masalah Okey lah tak ada masalah Faham saya tu kan? Ha, jadi makna kata Okey Tuan-tuan jadi makna kata tu cap tu jalan nak pergi syurga dah tu sumbanglah tuan-tuan jangan buat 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 hilang ingatan pula kan apa halak tabung ni kan dia dengar bunyi tayar melorah sah gelisah sebab tu jalan nak pergi syurga tu kita sumbek duit anak pula nampak anak pula nampak wah ini lain macam ni kan abah ni kan rajin betul menyumbang kat dalam tabung ni aku besok ada duit aku pun nak macam tu tak pasal-pasal kita dah duduk dalam kubur pun pahala tu mengalir sebab anak kita teruskan menyumbang sebab ikut kita. Ha, nah, itu contoh ha? kan? Ha. Contohnya anak kita, kan? anak kita kita didik dengan agama. Kan kita tak nampak. Kan kita didik dengan agama tu sebabnya kita nak bahagia ni tiga je. Eh. Pertama, mesti dengan syariat Islam. Tak ada cara lain dan tuan-tuan. bacalah buku motivasi ke keluarga bahagia tak kisah siapa pun ulil hebon. Ambil lah Dr. Fadilah Kamsah ke, Sapo Sazah Semarun ke, ambil lah Sapo lah pun buku-buku keluar. Mesti rujuk kepada syarikat Islam. Tak ada mana mana Orang putih tu pun semua ambil ke kita. Tak payahlah. Kan? Semua ada dalam Islam ni. Selengkap, syumul. Ha, jadi, buat cara hidup Islam. Daripada bangun pagi, semayang subuh berjemaah contoh. Bangun semayang subuh berjemaah. Yang semayang subuh. Bila semayang subuh, anak-anak tengok. Kita dah dalam kubur ni. Anak kita boleh cakap waktu dia kahwin dengan isteri dia dia cakap hmm. yang besok kita subuh berjemaah nak. Hmm. Dia punya cakap, "Eh, abang ni tiba-tiba aje. Apa cer?" kan. Apa cerita kan? Hmm. Bukan apa, teringat arwah abah dulu dengan arwah mak tak pernah tinggal solat subuh berjemaah. mengalir pahlo tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Macam tu cara eh. Tapi kalau anak kita yang potang sok karaoke nak, kenapa lah? Arwah ni dia tak pernah tinggal karaoke jemaah potang amanah mampu hilang dalam kubur. Kan, jangan cik pasal kan. Ha, macam itulah. tu yang pertama. Yang kedua. Kita takkan kenal pasangan kita. Melainkan proses mengenali itu berterusan. Ya. Kalau tidak contohnya perempuan-perempuan. Dia berburuk sama dia tadi. Dia berburuk tu. Aku tak faham betul dengan lelaki aku tu. Nampak. Keluar lagi tu. Wah kahwin dah 30 tahun. 40 tahun tu. Keluar lagi ayat. Aku tak faham betul. Tak pun anak jantan ni pun tak faham lah. Tu. Yang lelaki ni malah ke warung pun gitu. Bini ni aku pun tak faham lah. Sama lah dengan bini aku. Tak apa dia nak pun kita tak tahu Sebab itulah tuan-tuan Jangan cerita kat kedai kopi Jangan cerita kat kawan-kawan Ni masalah keluarga kita ni Kalau nak rujuk Tanya Ustaz Fadil tak apa Tanya Imam tak apa Imam apa pandangan Imam Kalau begini, begini, begini Tanpa menyebut nama eh? Ha kan Kadang-kadang ha, kata je tu Isteri saya tu mam ha, Tak payah Cakap kalau perempuan tu macam ni Macam mana mam nak tanya lah ha, Tanya Asal bini kau macam tu ke Tak bukan orang lain ha, Kalau orang lain kan imam dekat Feda Cini New Zealand. Itu ha, tu tak apa. Sebab dia tak kenal bini kita, kan? Ha besok dia nampak kita, ha, bini dia tu lah yang centu tu tu. Ha nampak. Jangan cerita. Ha tu sebab jaga aib. Ha nak nak pula jangan cerita. Cerita teh katil lagi jangan cerita. Suami aku bodongku macam kereta api tak cukup uh, batu arang tu. Rumah aku. siap detail langsung semua orang tahu. Jangan. Ya. Yeah? Ha, proses mengenali memang berterusan Oh rupanya macam ni Nak pula bertambah usia dia makin lama Makin diam lah orang, orang lelaki ni Orang perempuan makin tua Makin banyak perkataan tak apa hal pun tak tahu ha, Jadi makna kata Kita kena kenal Pasal jadi macam tu Baru dia perasan Bini dia kalau sonyap Makna tak sihat Bini kalau banyak cakap Ada benda nak tu ha, Kan contoh Dan yang ketiganya Tidak ada pasangan Yang suka dirinya dibanding-bandingkan dengan orang lain. Ha, jadi jangan banding-banding. Jadi apa pun balik-balik pada Islam. Nabi ajar macam mana? Nabi ajar. Sebab apa kita tengok dalam bab keluarga bahagia ni bukan hanya suami isteri saja tapi meliputi anak-anak juga. Anak-anak hari ni banyak yang buat perangai kan? Macam-macam ha, hal melawan mak ayah ada. Saya cerita baru-baru ni macam mana saya terlibat dengan penggambaran program e-counter netizen. Siapa tengok TV Hijrah perasan tak yang masa tu sekali tu dia buat tu yang dekat rumah orang tu tua, -tua tu. Memang tak kajut tuan-tuan saya pergi ke rumah tu tua, -tua tu ustaz. Dekat boleh ada kita ingat dalam drama itu, rupanya memang berlaku memang exactly saya tengok siapa yang kena tu saya tengok. Saya tengok ni macam mana mak cik ni sayang kan anak-anak Merayu tolonglah mak. Suami dia nak meniaga tapi tak nak modal tapi nak kena cagar tanah rumah tu. Dia tukarlah nama tanah tu, tukar nama anak tu, tukar Dihalau halau mak tu keluar. Tuan-tuan. Di yang mak tu duduk kat rumah orang tu tua tu. Ha. Macam mana boleh jadi macam tu tuan-tuan? Cuba tu. fikir? Dan anak tu tengah mak tu biar tu mak tu. Tuan-tuan fikirlah, mana salah tu? Kadang-kadang kena tanya balik tu. Jangan salahkan anak tu full, kena tanya diri kita balik. Mana salah didikan kita tu tanya balik. Kalau orang tu tua dulu, dia tanya siapa ajar anak kau ajar tu. Eh orang tua-tua dulu-dulu kan punca nak kau ajar mesti dia kena mono mak ayah sikit sebanyak baik buana kau dulu ni kat Felda ni bukan saya tak tahu nak sekolah api Felda ni Felda-Felda lah pergi tengok kaki tak sampai ke tanah Buat motor pergi sekolah apa punya bapak dengan mak ni fikirlah sikit anak-anak ni ha, jalan jauh kesian dia apa mana kesian-kesian orang dulu jalan berapa batu jalan dulu Sampaikan kasut sangkut dekat tongkok. Betul tak ayah-ayah mak makin? Sangkut kasut dekat tongkok. Bila kasut tengah rosak. tu yang hodoh kaki tu. Bila semayang. Berapa? -ber Berkorak-korak kaki. Betul tak? Sebab dulu. Betul. Saya cerita maklum saya. Maklum dengan Pak Ngah saya cerita. Dia masa kocik dulu. Masa dia duduk di Pahang dulu. Dia pernah duduk Pahang. Dulu sebab arwah atuk belah mak saya ni. Jawa. Dia merantau. Dia duduk dekat Pahang ni. Kemudian dia kata nak pergi sekolah tu jalan tu berapa batu memang rentah somak dengan belukar ada seekor anjing duduk depan yang memimpin perjalanan ni. Makna diikut yang anjing tu nama anjing tu putih. Kenapa? Huyo ke? ah, Ayuh, anjing tu bukannya kata bolo pun tapi anjing tu ada situ dia jinak lah. Dia kata ah dia ikut jalan bila anjing tu togak berhenti togak telinga tu dia pun berhenti makna dia binatang buas selalu. Macam tu sekali kau nak lalu sampai lah ke jalan bosan tu. Sampai jalan bosan, barulah naik bas. Naik bas tu baru pakai kasut sampai sekolah. Sampai kat situ anjing tu dah siap dah bawa pula bawa, bawa balik. Macam tu lah, ikut bulu kau sama ni. Macam tu hari-hari. Dulu lah, lepas tu bila dah pindah tu, tinggal anjing tu tak ada lah. Eh, kan? tapi nak bagi tahu dulu sorik hari ni macam mana? Sayang anak, sian kesian. Lepas tu anak patah kaki, potong kaki sebelah, lumpuh anak. Kenapa lah nasib anak? Aku tanya balik diri kita. Tanya balik. Ada satu orang tu pula kat rumah orang tua-tua tu, hantar nak mak seminggu je nak pergi ada outstation, tinggal kat rumah jagaan orang tua-tua swasta ni. Seminggu, lepas seminggu tak ambil, dua minggu tak ambil, hari-hari orang -hari mak akan main barang. Tak datang-datang ambil, akhirnya semak mak telefon dengan alamat yang dia bagi tu, semua bohong, tipu. Mana dengan niat tinggal mak dia tahu, dia tak nak jaga dah mak dia. Tuan-tuan, itu sebab eh, Nabi ajar dah tak dibu auladukum bi salasati asya. Didik adabkan anak-anak kamu tu dengan tiga perkara. Pertama dengan cara apa? Bihubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kan ajar anak kita sayang Nabi. Ini ajar anak sayang drama aku tuju. Macam mana? Segala pelakon tengok, meraung-raung menangis tengok drama nyampah tu. Drama Korea anak PKP itu lagi lah Back to back nah, ilaha, Episod eh. Episode drama Korea tu bersambung-sambung Nengok eh Sanggup tu Kalau lah episode drama Korea tu zikir Ustaz Dah ramai jadi wali dah eh. sini, macam tu lah ha. Pertama sayang Nabi Sayang Nabi dengan cara apa? Pertama dengan kita Sabut nama Nabi selalu Selawat pada Nabi banyak-banyak Kedua, hidupkan sunnah Nabi yang kedua bi hubbi ahlihi, mencintai ahli keluarga Nabi macam mana? Nak cinta kena pun tidak. Kena banyak baca sirah. Poi kalau ada kuliah agama tu cerita pasal sirah tu, ha, ambil takun hayati dengar betul-betul. Kan? -betul. Ha, nah, kemudian yang ketiganya bi qiraatil quran dengan membaca ayat suci Quran. Orang dulu-dulu dia mengaji, dia tak faham tapi elok perangai. Amak-amak ayah kita dulu kopi ngaji. Kalau nak jadi kafir tak payah ngaji. Nah, contoh mak ayah kita dulu. Kan? Ha, sekarang senang tu tuan, tuan. Nak ngaji kemudahan yang mudah. Ada yang belajar dengan YouTube pun ada. Ada yang buat online. Ustaz tu dengar. Ustaz tu baca, dia dengar. Kan? Macam tu. Kan? Ha, itu PKP baru tahu. Ha, itu bergantung dengan Ustaz Fadil. Ada imam, ada semua ada. Sekali tiba-tiba PKP. Ha. Merayau kat dalam rumah tu mencari sejadah. Ha, kan? Masuk PKP tu. Baru dia sadar Ustaz dalam rumah tiga orang yang sejadah. Kan? Tak boleh kau sejadah. Itulah sadar bang dalam rumah ni. Pakai kain batik lopih bini itu. Ya nak ramai lah. Mengambil nak eh. Dua boleh nak. Tunyamin-nyambil balik pada karbun tu. Nah. Kan? Dua boleh nak eh. Mariah semaya. Masa tu barulah ketua keluarga tu sadar. Dalam Quran tu banyak apa tu surah. Selain surah al ikhlas. Kan? Selama ni tu surah ni baca hari-hari kan? Dan kemudian Alhamdulillah masa PKP itu juga ramai yang semayang terawih ponoh Dan malam raya ramai suami yang tak dapat tidur Meniti haimat tu Menghayati tek khutbah yang nak dibaca di rumah Ramai tu Berdiri atas sofa ni membaca kan? masa tu barulah dia faham erti kecil hati Baru dia faham erti kecil hati dia baca khutbah anak tidur. Kecil dia. Assalamualaikum. Ha, selama kini imam baca khutbah kau tidur kau tak rasa apa-apa kan ha, macam tu lah kau tahu kan ha, jadi macam tu lah tuan-tuan jadi makna kata untuk first round ni nak bagi tahu kita ni dalam apa ikut Islam tak ada cara lain dah cara ikut cara Islam kemudian Nabi pun ajar kita Nabi ajar kita khairukum khairukum li ahli makna yang terbaik dekat kamu adalah orang paling baik pada ahli keluarga dia kita belum cukup baik lagi kalau sangkat baik untuk diri sendiri dengan orang lain. dengan kawan kawan belanja makan. kawan-kawan kita belanja makan, setahun belanja makan orang kampung, kat warung hari ni saya belanja, hari ni aku belanja. Tapi kalau perangai buruk dengan keluarga, tuan-tuan, tak ada siapa yang akan pandang kita orang baik, tuan-tuan. Tak ada. Allah sendiri pun tak letak kita di kalangan orang baik. Tu sebab kena baik, terutama eh baik-baikkan mak ayah kita. Selagi ada baik-baik dengan mak ayah. Tu anak-anak jaga elok-elok hubungan baik dengan mak ayah nak elok hidup nak senang hidup nak tenteram hidup jaga mak ayah mak ayah dah tak ada ustaz doakan yang terbaik untuk dia sentiasa sedokah, kan sedekah sentiasa ingat arwah ni buat kenduri tahlil doa selamat niatkan untuk arwah kita sedekah ni niat untuk arwah wakaf ni niat untuk arwah ni menara ni tak apa ustaz saya bayar 1000 ringgit ustaz ni untuk menara ni ustaz ya ha ni untuk arwah niatkan untuk arwah abah saya untuk arwah mak saya 1000 lagi saya bagi Habis tu Yang seorang tu pula Kau sendiri pun pahala tak banyak Kau nak sedokah ke orang InsyaAllah untuk kita pun ada Tapi niatkan tu arwah Mudah-mudahan tuan-tuan Esok kita tak ada Besok anak kita pun tak terlupa Nak wakafkan untuk kita pula Kan? Eh? Ha, jadi insyaAllah Wallahu'ala Betul sehingga pertama Ustaz silakan Baik terima kasih uh, Penerangan penjelasan Tentang keluarga bahagia apa yang disampaikan yang boleh kita lihat Yang pertama sekali tidak ada cara lain Semua para alim ulama Dia akan bercakap Nak bahagia ke Nak hidup ke Tak lepas dengan syariat Syariat saya Syariat ni patut panduan Jalan Ketetapan Yang ditetapkan oleh Allah SWT Antaranya dengan Al-Quran Ha, kemudian antaranya dengan sunnah Nabi itu jalan untuk mendapat kebahagiaan kalau kita cakap lah ke mana pun tapi kalau tak kembali pada syariat dia tak akan sampai matlamat sebenar kita kita elok ni pun sebab ikut syariat tadi lah kita yang hadir malam ni pun sebab kita faham syariat iaitu Islam ha, faham Al-Quran faham hadis Nabi ada ilmu agama tanpa syariat Syariat betul tapi kena ikut syariat bukan hanya tahu dia kena ikut beramal dengan dengan syariat Islam. Alhamdulillah. Kita malam ni kita ada tiga pusingan. Ni pusingan yang pertama. Kemudian selepas ni pusingan yang kedua. Pusingan yang terakhir dipanggil khulasah, rumusan untuk sama-sama kita bawa balik apa yang kita mari dengar pada malam ini. ...kita tak nak kita pergi dengar... ...tak sini sahaja... ...jadi kita tak bawa balik... ...jadi kita nak bawa balik... ...antara nak bawa balik... ...yang pertama tadi... ...apa yang Ustaz Syamsul sebut tadi... ...dengan bahasa yang... ...kita tak boleh lupa... ...iaitu bahasa Negeri Sembilan... Ha, ...kita nak bawa balik bahasa Negeri Sembilan... ...dengan cara hidup Islam dan sebagainya... ...kok mana pun panduan... ...saya teringat... ...apa pun nak jadi keluarga baik... ...ada adab... ...ada akhlak... ...dan disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adabani rabbi fa ahsana ta'dibi Nabi kata Allah taala lah yang mendidik aku dengan didikan yang baik Nabi tak sebut allamani rabbi Allah yang mengajar aku Nabi kata adabani rabbi fa ahsana ta'dibi Allah taala yang mendidik aku dengan didikan yang baik didikan ni dia lain banyak orang boleh bagi pelajaran tapi tak boleh tak ramai yang boleh didikan orang-orang dulu macam Ustaz Syamsul kata banyak mereka dengar didikan ha, tok -tok kita bagi didikan kepada ayah kita tapi kebanyakan hari ni orang tak bagi didikan dia hanya bagi pelajaran anak mesti belajar tetapi semayang kemudian pun tak apa ini yang terjadi Ustaz ha, anak mesti bergaya aurat terbuka pun tak apa Hak ni yang perlu kita. Kita nak keluarga bahagia tapi syariat kita tak bawa. Kita nak mendapat reda Allah tapi kita tak cari rahmat Allah. Maka sebab itu kita nak reda-reda ni Allah sayang dengan kita. Kita sebut berkat. Kita nak berkat. Berkat ni perbuatan kita buat di dunia supaya diterima oleh Allah tu dipanggil berkat. Tapi kita sebut nak berkat tapi kita tak tahu apa itu berkat. Berkat perbuatan yang mengikut syariat. Salat maghrib Sejak dulu dah tiga rakaat Dia tak pernah dua atau empat Sejak dulu dah Kita mengaji lama dah Maghrib tiga rakaat Tiba-tiba kita nak buat dua, rakaat Pasal apa? Eh kita buat sudah lah Yang penting kita buat Mana boleh Macam mana nak dapat berkat Berkat ni perbuatan yang ditetapkan oleh Allah Lalu kita buat Begitu juga Kita nak buat okey. Hari ni nak buat maghrib empat rakaat Sebab apa? Overtime Tak kira gila overtime Ha, pasal apa? Mudah-mudahan dapat pahala lebih. Bukan pahala lebih lebih dimurkai oleh Allah. Sebab itu kata Ustaz Syamsul, kok mana pun kena ikut syariat. Baik. Kemudian Ustaz Syamsul, tadi Ustaz Syamsul debat cerita tentang keluarga bahagia ikut syariat. Baik. Tadi kita cerita tentang orang yang dah berkeluarga. Sekarang ni Ustaz ramai orang muda kita belum berkeluarga. Ah, sembang kemah, duduk kemah, tak ada keluarga, duduk seorang. Dia tak rasa nikmatnya ada bini, isteri, dia tak rasa nikmat ada suami, dia tak rasa nikmat kalau ada anak, dia tak rasa nikmat. Lagu mana nak buat tu Ustaz? Lagu mana nak buat? Hmm. Saya pun nak cakap pun tak kena, tak cakap pun tak kena, tapi nak kena cakap. Lagu mana Ustaz? Cakaplah Ustaz malam ni. Ah, <tik> tahu. Ha, dia yang orang, orang sini dia dah mula pandang kau lah kau. Ha, kau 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 kan. Dia nampaknya ada kawan-kawan yang mula kahwin Ini soalan yang paling sensitif sekali. Orang dia bukan dia tak nak kahwin, segilo tak nak kahwin kan. Mesti nak kahwin. Cuma tinggal lagi fitrah manusia kadang ada lah halangan-halangan tertentu. Halangan-halangan tertentu tetapi dalam satu hal lagi ada orang nak kahwin tapi jodohnya belum kesampaian. Apa-apa pun Jangan putus harap berdoa pada Allah Ta'ala Sangka baik dengan Allah satu Yang kedua kadang-kadang manusia ni Dia analogi dia macam jambatan Ada orang jambatan ni panjang tu Ada orang jambatan ni pendek Maksud jambatan panjang tu Jauh nak dapat jodoh tu Lambat kadang dah tua pun jumpa jodoh Ada orang tu jambatan ni pendek Kajap nak jumpa jodoh Ada orang tu pula kajap-kajap jumpa jodoh Lagi mayuk kau jawab jambatan, kau jawab jambatan. Aduh, ya jambatan kan. Macam tu, ada agak orang macam tu. Ha, jadi orang perempuan marah tu, tajuk tu. Tapi, makna kata, makna kata tentang itu kadang-kadang, sentiasa belajar untuk menilai. Tanya aku, agaknya Allah tak nak. Sangka baik. Allah belum bagi aku kahwin ni sebab mungkin aku ni belum bersedia agaknya. Allah suruh aku bersedia. Mungkin, macam contoh, abang sahabat kita, Abang Abiyus, kan? yang pelakon tu kan. Saya selalu dengan dia juga forum tu dia salah satu sebab kenapa dia lambik kahwin adalah Kenapa dia tak kahwin sebab dia mengorbankan dia Adik-adik dia semua kahwin Sebab nak menjaga mak dia dan salah seorang adik-adik dia yang okay. Mana Allah bagi peluang dia berbakti pada mak ayah sampai ke sudah Dan supaya mak itu tak terasa hati Bila semua dah kahwin dah masih ada lagi anak yang ambil borek Yang akan neutralkan mak dia Apa tu tak balik tak apalah Mak dia sibuk tu mak Tak apa mak Jangan risau Mak nak apa mak cakap Ya nampak tak Kadang-kadang tu kadang peranan dia itu sebab tentang yang nak kahwin tu Jangan minta banyak-banyak Jangan minta dengan Allah Ta'ala banyak-banyak Mudah-mudahan Allah Ta'ala pemudahkan rezeki kita Dan bab keluarga ni sebenarnya ialah mungkin Ustaz kata nak berkeluarga tu Tapi sebenarnya kita ada keluarga Mungkin mak ayah kita kan? Ha, mungkin pak sedara, mak sedara kita Macam sekarang ni saya tengah buat program Saya berada di Pahang beberapa minggu ni Sebab saya dengan terlibat dengan program uh, Membaiki rumah-rumah asnaf dan program My House daripada TV Al-Hijrah. Yang mana rumah ni bukan buat baru. Rumah tu kita ubah suai sikit, repair sikit biar elok. Mana yang jamban dia nak roboh tu buat elok. Buang air yang menyangkung semua ni biar dia duduk dah tua tak sehat. Mana yang tak ada dapur. Ada satu rumah di Perak tu, mak cik tu umur 80 tahun. Tangga tu punya curam tu. Hari-hari dia turun masak, nak makan tak boleh makan kat bawah dapur kak cik. Naik atas dua tiga trip naik kadang terjatuh daripada tangga. Jadi kita buatkan dapur, kita sedekah ada pula hamba Allah sedekah meja, meja makan. Tapi ada masak situ dan makan situ. Macam tu juga ni, ada satu rumah ni yang saya cerita tadi, dia tak kahwin. Dia kata dari masa, seawal umur dia 4 tahun, 5 tahun, mak dia dah meninggal. Mata dia nampak kakak dia je. Dan sampai sekarang dia tak kahwin, menjaga kakak dia yang berusia 70 tahun. Ini juga adalah keluarga. Ini juga adalah keluarga. Kan? Ha, jadi, Jagalah keluarga kita yang kita ada. Dalam bab menjaga keluarga ni, kan, menjaga keluarga yang dah kahwin, mana pun, maupun yang belum kahwin, tiga benda yang kita kena jaga. Pertama, komunikatif. Komunikatif ni maksudnya komunikasi. Bila cerita komunikasi, cerita komunikasi ni macam mana? Komunikasi ni ada vertikal horizontal. Ha, Makna yang menegak ni dengan siapa? Dengan Allah Ta'ala. Jaga komunikasi kita dengan Allah Ta'ala. Nombor telefon 24434. Jangan tak jaga. 24434. Ah ha, jangan nak ditukar. Memang tak jumpa. Salah nombor lah tu. Ha, nah, tu yang jadi tadi maghrib tiba-tiba tinggal dua tu. Tonton jangan cakap apa. Betul bahasa syariat ni memang tak boleh apa orang. Ada orang tanya buat sembahyang jamak kan. Ni ada hamba Allah tanya ni waktu dia bermusafir dengan saya. Pergi daripada luar daripada negeri Sembilan. Luar negeri kan. Luar negeri Sembilan. Bila bapak ibu, bermusafir, Mula-mula tu saya ajar dah jamaan, pak cik jamaah kan maghrib apa ni zuhur dengan zuhur dengan asar. Ha, ah. oh dua rakaat aja. Lepas itu asar kan, asar tak ya semayang lagi dah kita dah jamak Oh macam tu. Maghrib jama kan dengan isyak. Maghrib tengah apa, apa? Maghrib ponoh tiga. Isyak tengah dua je ya. sekali. Isyak kan, oh relax ya. Ha itulah kelebihan kita musafir. Lepas tu dia tanya, pagi esok dia tanya, subuh ni nak combine dengan apa? Dia tanya macam tu. Nak kita mungkin golak, tapi itu soalan yang logik orang tanya kita untuk orang yang tak tahu. Jangan malu. Jangan malu tapi kita kita golak-golakkan orang kita tak pernah keluar pada sini saya belagak cakap macam tu. Esok keluar dia pun tanya orang buat jamak dia tak tahu dah. Ha, yang sudah ada jamak tak yah hanya buat. Kan yang tak dia punya tak akhir dah lah. Jadi makna kata orang tanya. Jadi makna kata didik keluarga kita komunikatif. Dengan Allah Taala doa. Lepas semayang doa. Jangan putus asa doa minta. Jangan berhenti meminta daripada Allah kerana Allah tak pernah berhenti memberi kepada kita. Ada orang tu belum ada anak, tak apa, sabar. Sabar banyak-banyak. Allah belum bagi. Kan? Tengok Nabi apa yang lambek dapat anak ni Ustaz? Nabi Ibrahim pun lambat kan? Nabi Ibrahim bisa karya kan? Ah, ha, semua lambek dapat anak lagi pula. Dia api umur dia orang panjang mana? Kan? Macam kita ni, ha, kahwin 10 tahun, mak dah dah. Kau tak pandai tu. Ha? Nak tak pandai pula dah khabar orang tu ni kan. Nak dijawab kan kita dah belajar dah kuliah agama tu pun yang sabar dah. Oh, lah kau tak pandai patut kau topuk punggung bini kau tu. La ilaha illallah. Kan? Dia lah bono -bono main -main, ya? Ha dia nak ngajar bono-bono kurafat tu jangan main-main ya. tak ada dah, tak ada lama. Gini tengah ikhtiar ni doa banyak-banyak macam tu. Kan macam-macam mulik -macam apa macam ubek talan ulik pula dah. Cecah ubek talan kan. Ha, apa kelapa jandu pulang potang semua hirup dah. Nah, habis segala sabut di kain di kunyah. Eh. Nah, macam mana? Tak yang mahu, tak apa ikhtiar. Jadi, mana kata, amat ah, kita ni bising. Itu ujian tu. No. Tapi ada orang tu belak. beranak eh, Belak pula kerja eh. Peh dia dia, peh dia dia, peh dia dia. Nak ke berapa dia, bapak sampai terlupa lah nama anak tu siapa? Kakak siapa nama kakak ni anak aku? Dia tanya macam tu, bayangkan tu. Kan, jadi maknanya kata, tu pun ujian juga. Allah bagi. Tapi apa pun, apa pun tu, jangan lupa minta kepada Allah. Keduanya komunikasi dari segi kita sesama ahli keluarga kita, kita dengan mak ayah kita tolong jaga. Mak ayah kita pula jaga boleh dengan anak. Jangan harap anak jaga hubungan dengan kita tapi kita tak nak jaga. Aku ayah ada tak? Kita pun kena tunjukkan teladan yang baik. Assalamualaikum, mana ayah? Apa khabar? Sehat lum. Sehat ke tak? Bila kau nak balik sini ni berapa tahun ni kau tak balik, tentu kan? Ha, cakap dia, ayah bukan apa, ayah nak balik kenduri, ha. kau boleh balik, balik tak? Oh, belum tahu lagi lah, ayah boleh balik ke tak? Tak, sekarang ni aku tanya, tarikh kau free bila? Mak, dia tanya anak kan? Ha, jadi anak pun kena lah balik. Itu kadang macam tu lah, kena ajar komunikasi anak dengan ayah dengan mak ni kadang. Jangan kita ingat, kita ingat apa pandai sendiri lah. Kadang budak-budak sekarang dia lain. Kan? tu sebab ponting tu, tak dibu tu tadi, cerita tadi. Nabi ajar, adabkan anak-anak kamu. Imam Malik pun cakap apa? Imam Malik pun kata biarlah belajar ilmu agama tu walaupun sikit tapi jangan tak ada adab. Itu Imam Malik sebut tu. Nah, ha. Bab adab macam mana? Cuba tengok malam ni. Adab elok semua nampak? Ha. Adab. Kalau tak ada adab tadi pun puan duduk depan tadi. Dia orang memang dah lama nak tengok samsul depan rakyat-rakyat. Ha. Tuan-tuan nasib baik tuan-tuan duduk depan. Nampak tak belakang ayah Adab ayah. nampak tak? Tawatif duduk eh. Kau jap lagi kan mulu melunjur kaki tu tak tahan. Kau jap ni. Ya kalau melunjur tu tanda nak berhenti dah tu. Saya cemas kan tuan-tuan. Ya. Tu yang kedua. Begitu juga yang keduanya. Tadi pertama komunikatif. Kedua adalah apa dah? Apresiatif. Maksudnya menghargai. Menghargai pun yang kedua. Ada dua juga. Iaitu pertamanya dengan Allah Ta'ala. Syukur Alhamdulillah. Syukur dengan apa yang Allah Ta'ala bagi ke kita. Kok aku single, single lah. Allah tak bagi aku isteri. Alhamdulillah Allah bagi aku mak ayah. Allah bagi aku masa untuk memperbaiki diri aku. Allah bagi aku masa untuk mendalami ilmu agama. Berapa banyak orang yang dah kahwin sampai kesudah tak tahu apa-apa. Ada -apa. ya, no? lah tu kahwin tak main bukan kaleng-kaleng tak nak kahwin dengan orang Cina tu. No? Nak kahwin dengan orang Cina. Ada tuan-tuan, dia ya, nak Biar, apa? Biarlah apa tu orang tanya. Ustaz Fadil pun nasihatkan dia, kau dah hajar dia agamalah, tak apa dah kahwin sok pandailah saja. Oh mak eh. Ya, nah. Sudah bila dah kahwin Cina tu belanja, ada belanja semayamnya nampak. No, tak tu tak boleh lah kalau nak belajar tapi banyak kes yang kita jumpa orang yang membawa yang masuk Islam tu dia tak tokun. orang yang bukan Islam masuk Islam tu pula lagi tokun daripada dia banyak itu semua benda nak tengok nampak tak ha tu dari segi menghargai mensyukuri nikmat Allah Taala bagi dekat kita begitu juga kita dengan pasangan kita dengan keluarga kita hargai dengan cara macam mana ha itulah mungkin kita bagi buah tangan balik rumah tu janganlah tangan kosong ya. kan ha, dengan isteri kita tu walaupun nampak dia muka macam macam tak kisah ya kan tapi dia tinjam hmm, tak adalah, ada lah dia balik tangan kosong ya. bawa lah kuih kan mutabak jayan depan dengan ada ada lagi ke mutabak jayan tu ada lagi tak tak ada dah ada tak ada dah tutup dah kata tu ha, mutabak tu bawa balik ataupun hari ni abang bawa balik kuih ni tanda kasih sayang kita. Rumah oh, eh... Kuih apa ni bang? Kuih cakoi tu. Ha. Cano lah kau melakap kuih tu dulu tu nampak tak? Ha tu kuih cakoi tu lambang kasih sayang tu nampak tak? Jadi makan sama-sama. Tu hargai bila hari lahir isteri tu tak apalah. Memanglah kalau ikut kenapa sekadar mengingatkan agak-agak balik kan nak bagi hadiah. Ha hari ni bukan hari lahir saya bang ni beli coklat pula. Sajo abang teringat kat kau bang ni ha coklat time ada ada Temp, tak ada kau jangan tanya. Dekat tu. Nampak tak? Jadi makna kata appreciative makna hargai isteri kita. Ni hari ni abang bagi duit ah, ambil lah. Tak adalah banyak sangat. Oh, macam tu. Ambil lah. Apa ni bang? Ada abang dapat duit sikit ni hasilnya. Zap ambil. Allah abang ni banyak ni bang 500 ni. Abang ni cerita tahu je. Nah, nampak. Ha, nampak. ah sebab abang tengok kau ponik jaga rumah ni. Abang apa lagi abang boleh bagi? Ni lah abang boleh bagi. Makasih lah jaga abang. Sesama abang. Rupa duit nombor ekor. Kuang ajar betul tuan. Ha, jangan baik-baik macam -baik tu tuan kan. Ha, duit tu biar ada sumber yang halal. Kan. Ha, semua. Ni ambil lah. Baik belanja apa semua kan. Ha, tapi kalau orang perempuan. Kalau suami bagi tu kan. Jangan petikai pun Sikit benar. tak payah bagi. Jangan. Suami bagi. Nah ambil lah RM50. Terima Makasih abang. Abang ada duit belanja tak ni Abang bagi yang bagi ni Abang kan tak ada nanti Eh tak ambil lah Abang pandai lah cari lain Wah nampak ha, Lepas tu Kalau tak pun suami bagi Ni hari kebetulan ada lebih sikit Ambil lah tak adalah banyak sangat Seribu Macam perempuan Setuju tak? Setuju tak? Setuju tak? Hmm, tengok angguk dah Asal lah mata duitan Nampak tak? Kalau sabut sibuk macam ni Angguk Wah tu contoh lah tu Nampak tak? Tapi kalau suami bagi isteri, isteri boleh cakap, bang tak apa bang. Saya pandai lah cari sendiri. Saya bukannya tak meniaga, tak apa. Saya pandai cik sendiri. Abang ya, simpan duit ni untuk keluarga kita. Eh, ha, Dia pulang balik. Tuan-tuan yang -tuan, risau, itu tak akan berlaku. Eh? Kalau tuan-tuan hulu memang dia tak ada mana, dia pulang balik tuan, -tuan. Tak ada lah, tak payah lah. Jadi fikir dulu bersumpah bagi. Tahu? Dan begitu juga yang ketiga disebut sebagai selektif. Selektif ni apa? Maksudnya kita pilih masa kita, tentukan masa kita bersama dengan Allah Taala. Maknanya waktu solat, lepas tu malam, tahajud, bangun, ajak keluarga kita, kan? Eh? Ya bangun malam, ya Allah aku ni banyak dosa, ya Allah bagi aku kekuatan jaga diri aku ni, isteri aku dan keluarga-keluarga keluarga aku ni, Allah semua aku nak jaga ni, ya Allah tolonglah bantu aku, ya Allah. Macam tu minta dengan Allah bagi kekuatan dekat kita. Nampak, eh? Begitu juga selektif tu pula Dengan keluarga kita Maksudnya perkataan yang kita Yang kita nak sebut Jangan asbun Tahu asbun Asal bunyi no. Kau kau ambil air Kau kopi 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 Jangan macam tu Wahai istriku yang kukasihi Apalah kiranya Kau buatkan secawan kopi Untuk suamimu ini Oh suamiku Al-Fadil Ustaz apa? Ustaz Fadil no Al Yamani Contoh macam tu lah Contoh lah kan ha, Siap nama Golan Dia panggil nampak tak lah. kan Wahai suamiku yang ku kasih InsyaAllah sebentar lagi Saya akan bawa ke hadapan ha, Macam Alangkah indahnya Suasana di petang ini Makin merapik Belakang petang tu kan ha, Tak apa tak, Tapi maknanya Perkataan yang digunakan tu Yang elok-elok Sebab Banyak jadi Anak-anak cakap Ayat-ayat tak elok Sebab tengok mak ayah dia Apa yang mak ayah dia cakap apa yang mak ayah ada lepaskan... Kau ni bodoh lah... Kau ni tak boleh... Otak kau tak boleh pakai... Itu jugalah yang anak dia pakai... Kan... Yang paling menyedihkan... Anak tu pakai ayat tu... Dekat mak ayah dia... Oh... Ya Allah... Itu sebabnya kita kena hati-hati... Itu sebab tadi... Petang tadi ada satu soalan... Dia tanya... Sebab saya kata... Keredha... Redha Allah Ta'ala... Bergantung juga... Kepada redha mak ayah... So dia tanya... Bagaimana pula ustaz... Kalau mak ayah yang pilih kasih... Dia kata itu... Ha ni soalan ni. Saya harap dia tengah tengok live ni. Dia tanya soalan. Kan saya dalam satu ada satu artikel tu saya kongsikan, redha Allah Taala ni bergantung juga kepada redha mak ayah kita. Kalau mak ayah redha kat kita maka redha lah Allah kat kita. Ha dia macam tak perhati soalan tu. Habis tu ustaz, kalau mak ayah yang pilih kasih macam mana? Ha saya pun jawab, kita kena ingat mak ayah kita ni manusia biasa. Dia rasa dia dah adil dah. Dia rasa dia buat yang terbaik Tapi itu tidak menghalalkan kita Untuk bersikap tidak baik kepada mak ayah kita ha, ah, mak. Maka tetap kena berbuat baik pada mak ayah kita Dua perkara tak boleh pilih dalam hidup kita Pertama, bos kita kita tak boleh pilih Yang kedua, mak ayah kita tak boleh pilih Bos mana boleh pilih? Tentang tak boleh pilih Kalau tak suka dengan bos tu pula Bos tu lah berhenti, kau berhenti Tentang tu Kan? Boleh pilih mak ayah. Oh, tak nak lah mak ayah ni masuk dalam perut boleh. dan leh Tuan-tuan. Itulah mak ayah kita. Buat baik dengan mak ayah kita. Kadang-kadang mak ayah kita tu bila kita buat baik, baik dengan dia, baru dia nampak kita. Baru nampak, oh lah Baik waktu anak aku yang seorang ni rupa. Dalam apa tauk-tauk yang seorang ni, tiap-tiap bulan tak berhenti bagi duit belanja. Mak, kadang-kadang macam tu. Teruskan baik-baik. Jangan kira pilih kasih ke apa semua. Tu manusia. Penilaian dia tu manusia ni biasa Ada mungkin kelemahan di mana-mana Tapi bukan tiket untuk kita Berlaku tidak baik pada mak ayah kita Jadi selektif Pilih perkataan yang baik-baik Cakap dengan mak ayah kita Walaupun mak ayah kita tu mungkin dah tak sihat Dah pokak tak terdengar Jangan dijarit-jarit kan Pohi kat topi telinga itu cakap Tak yang dengar Ambil mikrofon Letak speaker tu Letak kat telinga tu Cakap lelok Mak uh, Mak kuit pula dengar kan ah ha, macam tu ya wallahu alam tuan-tuan terima kasih. baik alhamdulillah pusingan yang kedua sebagaimana yang dijelaskan kepada kita di antaranya kita mengadu kepada Allah sebab apapun kita ni kita ni ada Allah ha, kita pun Allah yang jadi dan ibu bapa kita pun Allah yang jadi bahagia pun Allah yang bagi kalau tanpa bahagia ni kita tak tahu kita nak bahagia sebab bahagia datang daripada Allah. Jadi kita nak datang daripada Allah Taala. Jadi kita kena bergerak, bekerja untuk supaya Allah Taala sukakan kita. Di antaranya hormati ibu bapa, dengar, taat, kasih sayang ibu bapa, keluarga bahagia dan sebagainya. Baik, tentuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Dalam pusingan yang kedua Banyak menceritakan tentang kehidupan dalaman rumah tangga ha, Yang mana yang tak berkahwin ingin berkahwin Dan dalam rumah tangga memang dia ada pasang surut Ada hari ini okey Petang esok tak okey Biasalah kita kadang iman begitu juga Yazid wa yanqus Pagi elok petang jahanam Biasa menama pun manusia Maka disitulah perlu kepada peringatan perlu bertazkirah sebab itulah disebut dalam al-Quran Fadzakir, dzakir fa inna dzikra mu'minin maka berilah peringatan sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman peringatan macam mana peringatan dengan apa bertazkirah dengan nasihat dengan pedoman dan sebagainya macam Ustaz Samsul Debat banyak memberi nasihat dalam YouTube, dalam TV Hijrah, banyak kita dengar kalam-kalam ha, nasihat. Walaupun berbentuk santai, walaupun bersembang, tetapi sembang tu ada kena. Ha, nasihat dia kena, ada rasa. Ha, sebab itu bila ada rasa lah ha, kita nak dengar dan kita nak ambil rasa itu supaya kita rasa nikmat dalam kehidupan kita Ustaz Kalau tidak tak ada nikmat hidup, kalau tak ada rasa. Macam kita makan. Kita orang kata makan. Makan apa? Makan nasi. Nasi apa? Entah. Nasi. Kita kena tahu nasi tu banyak. Ada nasi. Nasi putih. Nasi lemak. Nasi goreng. Nasi minyak. Nasi hujan panas. Nasi khabu. Khamih yang tak ada. Jadi itu nasi. Lauk. Gitulah. Ada lauk itu. Ada kari. Ada gulai. Macam-macam. Jadi hidup kita. Kita gitulah. Kita ada benda yang kita kena jaga. Baik. Untuk seterusnya pusingan Ha, terakhir Sebelum kita saya serahkan kepada Yang berbagi Ustaz Syamsul Debat Di sini nanti Ustaz Syamsul akan sebut ha, Di luar sana ada produk-produk yang dibawa oleh uh, Rombongan Ustaz Syamsul Debat ha, Jadi insyaAllah produk apa Ustaz Syamsul akan sebut Apa yang dibawa Dan juga ada juga tadi rombongan daripada Johor uh, Ustaz Amirul dengan grup dia bawa jus uh, uh, jus darah dan sebagainya ah uh, insyaallah jus bidara ah uh, dia seperti tahu tadi macam-macam jus bidara tu untuk cimane lemah jantung dan sebagainya jadi boleh kita tengok dapatkan di luar jadi itulah uh, di antara jualan-jualan uh, aman untuk uh, kita sama-sama uh, beli untuk sama-sama kita sumbang dan untuk sama-sama kita guna untuk pada diri kita di samping itu, saya mengharapkan juga tuan-tuan sekalian dapat doa dan menyumbang ke tempat-tempat yang baik. Antaranya kita sekarang ni berdepan dengan banjir. Pekan Ustaz, banjir Ustaz. Pekan banjir. Ah, ha, banjir. Bermula daripada Lipis, datang sampai ke Jerantut. Jerantut bawa ke Temeluh, Temeluh ke Maran, Maran Kuantan sekejap sekarang parking di Pekan. Ah, ha, tadi saya dengan rombongan pergi melawat beberapa tempat. Dan juga uh, Apa nama Ke bawah Dulia Mahmulia pun datang juga Besok ada lagi uh, beberapa tempat Jadi kita doakan supaya Allah oh. Ta'ala pelihara dan jaga uh, Kampung, kawasan kita InsyaAllah Baik Jadi Untuk seterusnya Okey. Jadi sebagai orang kata khulasah Khulasah ni Ustaz Uh, kita lajak sikit pun tak apa saya nak tanya tuan-tuan lajak sikit boleh tak? Boleh. ke lajak banyak? banyak tak apa, banyak tak apa ya jadi tuan-tuan insyaAllah pasal yang datang ni jauh ni oh, dia kata ustaz kami ni tak puas lagi nak dengar ustaz ustaz samsul debat biasa kami dengar ustaz samsul debat menyanyi tapi tak tahu ustaz mana ni boleh nyanyi ke oh. tak sebab orang kata biasa menyanyi hujan kami tak risau sebab memang kami mesti hujan ustaz Mudah-mudahan Ustaz dia menyanyi malam ni berhenti hujan kita tak tahu. Ha, InsyaAllah try menyanyi sebab saya dengar suara Ustaz Samsung debat sedap juga. Tak tahulah menyanyi ke nasyid ke kita tak tahu. Sebab Ustaz Samsung ni dia selalu duduk dengan uh, para asatizah di luar sana, selebriti. Banyaklah kita dengar dan nasihat insyaAllah. Baik, jadi sebagai khulasa Ustaz. Jadi Ustaz, Ustaz tengok yang hadir ni rasa-rasa yang belum kahwin nak kahwin tak bila Ustaz dengar cerita keluarga bahagia. Ah, ha, seronok kan? Ha, ada bini, ada suami. Rasa-rasa nak kahwin dah. Contoh, ada juga yang duda, sah. ada yang janda. Bila dengar ni, bahasa nak hilangkan duda ke tak? Ha, kan? Ha, ada yang janda, bahasa nak nak hilangkan kejandaan. Wallahualam, sah. Agak-agak mereka nak dengar ke tak? Seronok ke tak? Ha. Jadi, kemudian yang seterusnya, sah. Ha, bila sebut keluarga bahagia ni, sah. Kita ni Allah memang siapa yang tak nak keluarga bahagia. Jadi kita nak berkekalan, nak istiqamah. Aa, istiqamah nak berkekalan keluarga bahagia macam mana ustaz? Ni lagu mana? Biasalah pasang surut, memang pasal surut tapi nak nak tackle balik. Aa, nak bagi balik aura tu bahagia rumah tangga bahagia ada anak bahagia kadang-kadang ada orang yang kata hmm, baik tak payah ada anak ada orang kata, eh rugi tak ada anak, baik ada anak. Dan ke mana ustaz nak buat tu? Sebagai khulasa insya-Allah. Ustaz lajak pun tak apa sebab kami sedang memanaskan daging lagi ustaz insya-Allah. Ha uh, tentu <laughs> jangan bimbang. Pasal eh hey, uh, tunggu kita pesan dia kata kalau nak minum teh minum panas-panas sebab kalau sejuk jadi angin ustaz. Ha uh, kalau nak makan gulai makan panas-panas kalau sejuk jadi angin. Tapi ustaz jangan bimbang sebab kita punya dapur sentiasa panas ustaz. Ah, insyaAllah tuan-tuan jangan Tak akan berangin tuan Sebab kita dah luar angin kuat dah insyaAllah Jadi ustaz saya serahkan kepada ustaz Samson Debat Untuk sebagai khulasah Dan ustaz lanjutkan Sebab orang tak puas ni tak bergerak Walaupun seorang ustaz Unjuk kaki pun tak ustaz Cuma dia garu lutut ya Sikit dengan lungah biasa ya InsyaAllah silakan Macam-macam <coughs> kan Haa tu dia saya pun tak tahu sekolah ajak ke sobek kesimpulan dia satu kan. Tapi tak apalah merangkap-merangkap kan. Ha, jadi terima kasih banyak saya pun seronok ni. Insya-Allah harapnya bukanlah kali pertama dan kali terakhir mudah-mudahan ada lah hari lain kita datang lagi insya-Allah. Jadi um, secara kesimpulannya bila tengok tadi kan mana yang nak kahwin kan ada yang dah kahwin nak kahwin lagi ada ada yang belum kahwin pun nak kahwin ada yang dah kahwin yang paling kesian ni dah kahwin menyesal kahwin ada juga kenapa macam ni manusia ni memang macam tu lah dia sebelum masa apa, masa dulu nak kahwin sangat bila dah kahwin kenapa aku kahwin bila lah nak ada anak kan seronok ada anak ada anak kenapa budak ni keluar dia tanya pula soalan macam tu kan kenapa lah budak ni macam ni tak sebenarnya manusia ni dia gemar minta sesuatu tapi bila dah ada dia terlupa untuk bersyukur kan macam macam mana pun jagalah apa yang kita ada tu sebab apa macam saya pernah sebut dulu saya kata kebahagiaan ini kan bukannya memiliki apa yang kita inginkan tetapi menginginkan apa yang kita miliki ah ha, saya ulang balik memang mendalam sikit ayat tu ha, jadi siapa yang dah biasa belajar kitab-kitab yang borek-borek sikit dengan Ustaz Fadil ni insyaAllah dia boleh faham ya bahagia ni bukannya menginginkan Bukannya memiliki... Bukannya memiliki apa yang kita inginkan... Tetapi menginginkan apa yang kita miliki... Kan? Dia bukannya... Bukannya melihat apa yang kita ada... Tetapi sikap kita... Terhadap apa yang kita ada... Jadi bila sebut tentang bahagia... Bayangkanlah Nabi pun sebut... Kekayaan yang sebenar di dalam jiwa... Adalah hati yang bersyukur... Itulah yang paling bahagia... Itu sebabnya manusia jadi tak bahagia... Sebab tak bersyukur... Manusia yang tak bahagia, manusia yang tak bersyukur. Ada tiga sebab manusia tak bahagia. Pertama, sibuk tengok apa yang orang ada sampai terlupa apa yang dia ada. Tengok rumah orang besar, dia pun nak besar juga. Wah, hal tak ada keperluan pun. Tentuan nak buat rumah besar-besar, Tuan, Tuan Kak Felda ni melawan-lawan nak buat rumah besar-besar. Tentuan tengoklah bukannya makin lama makin ramai dalam rumah tu. Makin lama makin tak ada orang. Makin lama seorang seorang keluar. Seorang seorang keluar. Sudah tinggal kita pandang ini bini pandang itu. Besok bini sempat meninggal dah kita tak tahu nak tengok siapa. Nah pandang tiang. Pandang jamin pun terperanjat nah, Ada seorang ni rupa kita. Kan? Tuan-tuan, itulah keadaannya kita baru buat Baik rumah basah-basah Dunia sifat ya tuan-tuan Saya sebut awal tadi dunia ni sementara sifatnya Itu sebab sementara masih ada hargai e. Tu so, pertama, sibuk tengok apa yang orang ada. Sampai terlupa apa yang kita ada. Tengok orang pakai kereta besar, kita pun nak kereta besar. Buat apa tuan-tuan dalam Felda ni? Tuan-tuan kereta lewa oh, berkilat kilat, kono yang ada lumpur tu bersulumak tuan-tuan, berlumpur. Kan? Yang orang ni sembilan fahamlah bersulumak tu apa. Kan? Maknanya berlumpur. Ya Allah, yang hamba tembak dah tembak sungkup pula. Dia tutup eh. Kan? dengan sungkup dengan supaya tak kena hujan tak kena apa tu pun tak ada guna tuan-tuan beli mahal tak bawa nampak tak ha tu jadi buat apa tuan-tuan tak payah nak berlumba-lumba tuan-tuan untuk benda macam tu yang penting apa yang kita ada kita syukur yang kedua manusia jadi tak bahagia sebab tengok selalu tengok orang yang lebih baik daripada dia sampai terlupa tengok orang yang lagi susah daripada dia tuan-tuan tengok orang kaya sampai bila tak selesai tuan-tuan Tengok orang kaya, saya ciamah dekat satu bandar, satu bandar besar lah kat kat Lumpur tu. Saya so, pergi ke ciamah kak rumah ada, ada, satu datuk seri ni. Saya so, kata mahal betul rumah datuk ni katanya. Eh, tak ada lah ustaz, masa saya beli dulu murah lagi. Masa tu baru 4 juta. Aku salah tanya ke dia salah jawab tu cakap. Tapi dia bukan belagak tuan tapi pada dia murah 4 juta tu. Tapi makna kalau kita nak lawan dia memang tak dapat tuan-tuan. Tuan-tuan cuba dapat. Cuba buat. Buat nak juga. Nak juga beli rumah 4 juta tu. Yang rumah 4 tingkat dengan swimming pool tu. Kita pun sanggup. Tipulah surat pendapatan ni tu. Yang penting nak pek rumah tu. Bulan-bulan ha, bayar 25 ribu. Contoh lah. Contoh macam tu lah. Nak makan apa tu kan? Jilat lah dinding tu. Pemono nak makan. Ukur baju badan sendiri. Saya ingat arwah nenek saya dulu sebut nama. Arwah nenek saya selalu keluar peribahasa yang palik-palik. Dia kata apa? Kancil kalau nak berak macam gajah mati dia. Macam tu dia cakap. Maknanya kita ukur badan sendiri tuan-tuan. Kan? Rasa-rasa kemampuan dia takat tu takat tu lah. Ni Jari telunjuk ni. Hari-hari urut. Tarik. Tarik hari-hari. Dia takkan sama dengan jari yang tu. Ambul yang minyak amat tu. Okay. dah sikit-sikit nak sama ni. Sikit nak sama. Cuba buat. Tak ada dah. Melainkan aksiden. Leper jari sama tak rapik dah. Jadi makna kata bersyukurlah dengan apa yang kita ada. Tengok orang susah, kita akan syukur. Nabi ajar tu. Banyak kalau melihat yang di bawah daripada melihat yang di atas. Dengan cara tu kamu akan lebih bersyukur. Nabi kata. Kan? Kita nampak benda tu kocik tapi bosan nikmat eh bila dah tak ada. Kita marah bini kita. Tak ada kau ni. Aku ni menyampah dengan kau lah apa semua. Hei, mana air eh, air? Eh. Bini marah-marah kita marah dia buat air. Eh. Dia masak untuk kita macam-macam nak kan nak lempeng setiap pagi la kan macam nak lempeng tengah hari nak makannya tengah hari ni makannya potang nak minumnya la ila kan kita marah-marah bini kita tapi bila bini kita dah tak ada baru kita tahu oh baru tahu susah bini tak ada dulu ke main belagak dialah paling pandai masak dalam cini timur dua ni oh, tak ada siapa lawan dia lepas tu bom-bom pun sama kita pun mengimau-imau tengok rimau dah balik dia cakap suami macam tu Imau ke apa kan? Ha, cubalah elok-elok. Eh suami saya dah balik. Ha macam tu ha. Apa salah eh? Yang lain elok-elok. Eh, hargai. Suami ai bagi ai seribu sebulan. You ada. Ambil kan. Besok suami tu mati tercakik sudu. Ha. Tercokil sudu mati di jorit kat bini. Abang tercakik rap ha, mati tuan-tuan. Hilang seribu sebulan. Jadi macam mana? Syukurlah dengan apa yang ada Kadang suami tak bagi duit Tapi hari-hari tak pernah tak bagi duit belanja Hari-hari ada mesti bawa sayur Ada yang binatang dia bawa balik Nak masak kan? Dia bawa lah daging kambing Bawa ayam kampung Ada yang benda dia bawa Ada orang tu langsung tak apa-apa Tapi balik tanya Tak masak ke? Tak masak ke? Eh, Yang bini pula jenis apa ni, Pengurusi penggerak muslimah kat masjid ni Memang jenis bangih je, kan? Abang tengok dan peti air binatang ada dalam rumah. Eh, garang pula bini itu kan. Ha, nampak tak? Itu sebab eh, itu sebab kata bersyukur. Walaupun apa, kita tengok orang yang lagi susah begitu kita akan syukur dengan apa yang kita ada. Begitu juga yang ketiga. Manusia jadi tak bahagia, tak bersyukur. Kerana sibuk kata apa? Apa yang aku ada hari ini adalah hasil usaha aku sendiri. Kita jangan lupa apa yang kita ada adalah dengan izin Allah. Apa yang kita ada adalah dengan izin Allah sebenarnya. Kalau tak ada izin Allah tuan-tuan tak ke mana tuan-tuan. Jangan cakap aku dah buat macam-macam dah tu sebab aku berjaya. Tak salah. Allah izinkan. Ada orang buat macam-macam baik aku sudah tak boleh tuan-tuan. Ada. Ada orang berniaga apa pun tak jadi tuan-tuan. Berniaga -tuan. ni tak boleh berniaga ni aku nak tipu berniaga ni aku nak buat kat orang. Berniaga ni aku nak tolak lah gerai Apa tak ah eh? kat jalan utama buka ah. Eh? buat lah, tak jadi buat lah, tak sanap buat apa pun no pun tak jadi sebab dia belum jumpa lagi jalan itu Allah Taala belum izinkan ujian untuk dia. Yang kita pula jangan cakap kita sebab ini sebab aku pandai, aku cerdik jangan cakap tuan-tuan. Yang cerdik-cerdik tu kalau Allah Taala nak tarik sekejap ya eh, tuan-tuan, tak payahlah. Jangan kita belagak-belagak kan. Itu ya anak aku apa pandai, tak macam anak kau. Rupanya anak dia yang tak pandai tadi semua berbakti ke mak ayah. Anak kita yang pandai semua tak berguna tuan-tuan. Semua lepas nyawa dia. Oi. Apa cakap? Anak kita kerja kilang kan dengan. Kerja kilang. Tapi setiap minggu tanya. Mak mak ada apa-apa mak nak tak minggu ni. Minggu ni Alung nak balik. Kalau mak ada apa-apa cakap senang. Saya boleh ikat pakan nak buat balik. Nampak? Macam tu Bagus betul anak mak ni. Mak cakap lah mak. Mak nak apa tu lah. Dia orang ajak mak pergi rombongan. Oh ya ke? nak pergi mana tak tahulah dia pergi bayar dalam ada dia cakap nanti jap kalau mak ingat kan mak cakap berapa bayar mak tu lah nak bayar 400 dia siap bagi hotel ha ha hmm macam tu oh iya ke ha yalah nanti ha dah ingat dah mau pergi mana mak rombongan kau nak gambang gambang apa nak ke mana mak oh dia telah dia kata bermalam kat resort tu dia kata kan boleh main gelongso dah tu tu bangku main gelongso nah, tapi tak apalah dah mak anak rasa apa ilah mak kata, kan kan Lepas tu mak, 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 tengok jiran tu dah tak pakai dah cerit menjerit tu. Ha? Cerit menjerit? Itulah yang Oh cerit tu. Yang mak kena pula pakak tak terangah punya terbakar dapur kan. Habis dia pakai apa? Dia pakai air tekan-tekan tu. Tekan-tekan tu panas. Tekan-tekan tu sejuk. Oh tu tak apa mak. Nanti saya usahakan. Mak bagi masa sikit eh. Ha, sebab yang tu kena daftar dulu tu. Ha, nanti dia pasang kat rumah. Mak baik enak dia. Ya, kan? anak tak ada orang Kadang-kadang ada anak. Anak ni bukan kira apa itu? apa. Didikan tu penting tu. Kan sampai ke tu. anak oh, nak baik. Anak nak pula anak lima boleh orang. Kan. Anak lima boleh orang. Mula masuk ya. Masuk dua puluh hari bulan. Mak hantar mesej. Assalamualaikum. Dalam grup WhatsApp. Assalamualaikum buat anak-anak mak. Sekarang dah pun masuk dua puluh hari bulan. Masih ada yang belum bayar duit bulan ini sila abaikan mesej ini sekiranya bayaran telah dibuat. bayangkan oh, tu. Bayangkan oh, yeah. tu anak seorang bagi 500 ih umat bahagia oh, tu, tuan, tuan. <laughs> kan <laughs> iyo contohlah lagi hana tuan-tuan. Iyo. Lagi hana pada pencen kerja kerajaan beranak iyo. Ha fikirlah tu. Rezeki tuan-tuan. Tapi kalau anak nyusah ada dekat tu, ketua nyusah duit mak ayah. Tak ada kata-kata duit mak, bagilah sikitlah, bagilah sikitlah. Ada tak anak macam tu? Ada tuan-tuan. Itu sebab eh, doa lah banyak-banyak kan? Doa banyak didik anak gitu betul-betul Dan begitu juga tuan-tuan Saya tutup dengan ada lima tips kunci keluarga bahagia Lima kunci keluarga bahagia Yang pertama kunci rumah Yang kedua kunci pejabat Yang ketiga kunci kereta Yang keempat kunci syurga Dan yang kelimanya kunci spare apa maksud kunci rumah? Kunci rumah maksudnya ni sistem dalam rumah kita macam mana. Itu yang kita cerita di awal tadi. Iaitu syariat Islam. Tak ada cara lain. Tuan-tuan nak bahagia, semayang jaga. Tuan-tuan nak bahagia, mengaji sesama. Tuan-tuan nak bahagia, bawa keluarga datang majlis ilmu dekat masjid ni. InsyaAllah. Sebab apa? Nabi pun dah pesan. Kan? Bawa perbanyakkanlah menyertai halakah zikrullah. Nabi pesan. Datang banyak majlis ni, ilmu ni kan. Betul bila dengar saya cakap ni kan, semua ada yang dalam hati tu. Betul lah cakap dia. -ha, -ha lah. Ha, nantilah. Aku ingat aku pun nak berubah. Gitu. Keluar buat pangan dia balik. Betul tak? Tapi bila tu datang dengar pula Ustazah ni nak sebut macam ni. Oh betul lah Ustazah tu cakap. Haa -ha lah betul lah. Kita tak cakap dengan orang. Tapi dalam hati kita teratik. Tapi bila lama kelamaan. Akhirnya pesanan tu masuk dalam diri kita. Jadi maknanya sistem kan dalam rumah kat tangga kita. Ikut syariat Islam. Kan dengan puasanya. Amalan-amalan sunat dia. Kan dah mula dah. Kan amalan-amalan sunnah kita laksanakan. Yang ketiga, yang keduanya apa? kunci kereta, ah, kunci pejabat. Maksud kunci pejabat apa? Cari rezeki yang halal. Cari rezeki yang halal. Nabi pesan cari rezeki yang halal, sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Kan? Tak sah lagi tu pening kepala. Sikit tapi cukup, tak apa. Itu yang penting. Daripada banyak tak cukup. Contohlah tiba-tiba lah -tiba, Ustaz Fadil ni umum. Hari ni tuan-tuan, tiba-tiba riang benar ada nampak sama serbat ada. Ni contoh tau jangan tuntut betul-betul ni contoh. Ustaz so, Fadil umum malam ni saya nak umumkan kepada semua yang datang tolong tulis nama kat borang tu yang tulis nama dengan suhu tadi sebelah so, tu tolong tulis nombor akaun nah, malam ni saya nak bank in kan ni contoh tau contoh saya nak bank in kan sebelum tengah malam ni setiap seorang dapat RM500,000 macam <laughs> besok ada yang berhenti kojo pun ada tak jadi ya kojo dah tak nak ada pergi ni dah cukup lah tu RM500,000 dah tak payah fikir dia dah ada, kan? contoh lah sebab pada kita pada setengah kita 500 ribu tu banyak lah Tapi ada orang kat luar sana Kat kelumpu badan-badan bosan tu Macam ni lah garu kepala orang lah Pahal tuan Duit dalam bank tinggal 10 juta Rasa nak bunuh orang ni tuan-tuan Pada dia 10 juta tu tengah susah tuan-tuan Sebab dia dah biasa dalam bank ada 150 juta Jadi bila tinggal 10 juta tu tengah susah sangat Wahal yang 10 juta tu pun lagi Dia sampai belanja ke tidak Mbak tak? Tu yang ayat yang kadang-kadang kita ni kena belajar bersyukur tu cerita tu, tadi. Cari yang halal. Yang halal itu cukup buat kamu. Yang ketiga kunci kereta. Hala tuju pemanduan keluarga kita ni nak bawa ke mana. Kalau nak bawa ke arah yang diradai Allah, buat cara. Eh? Kalau arah neraka, biarlah lantak kau lah nak buat macam mana. Tapi makna kata tentu-tentu kita nak bawa ke arah yang diredai oleh Allah. Kita tak nak besok kita nak masuk syurga dah ni. Tak kaki kena tarik. Bini kata, "Abang tak sesang dengan saya lagi. Saya masuk dengan aku ni, abang puncanya." Masuk dengan aku kita balik. Ya. Ha ni ni mak ayah saya tak pernah hajar saya agama, tak ada. Dia kata tak kisah, tak apa, pandai-pandai engkau. Ha tu yang saya jadi macam ni. Tak ada saya nak tarik mak ayah saya sekali. Dia yang menyebabkan saya jadi macam ni. Masuk dengan aku balik. Tu sebab eh kena hala tuju pemanduan. Suami bawa kereta Isteri duduk sebelah Kalau nampak suami dah lari Bearing dia tu dah lain Bang kan kita nak pergi sini apa salah simpang ni Ingatkan balik Saling ingat mengingatkan dalam keluarga kita InsyaAllah Dapat kita tuju ke arah yang diradai oleh Allah Kompak kunci syurga tuan, tuan nak masuk syurga ni satu je cara Rahmat Allah Nak dapat rahmat Allah Satu cara Ibadah banyak-banyak Tak ada cara lain Ibadah banyak-banyak Salah apa malih tuan-tuan bangsa Malaysia ni orang Melayu ke Malaysia ni dah dikaji dah paling malih ibadah tu bukan saya cakap tu Nabi Ibrahim pun cakap waktu peristiwa Isra dan Miraj, waktu Nabi naik ke langit jumpa dengan Nabi Ibrahim apa Nabi Ibrahim cakap wahai Muhammad tak pernah aku tengok umat paling masakin sekali umat kau lah paling masakin masakin ni kau tak faham poor miskin Umat paling masakin umat kau lah. Kenapa pula? Umur dah lah tak panjang. Pemalih beribadah. Kalau zikir sikit-sikit, ya. Kalau apa sikit-sikit, ya. Betul ke tidak? Ya. Kalau pes kita tengok sahabatnya. Nah. Sahabat Nabi istighfar kurang-kurang 70 ribu kali sehari kita lepas mayang Astagfirullah lazim alazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa tubu <Siteru> ilaih Astagfirullah lazim alazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa tubu ilaih Astagfirullah lazim alazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa tubu ilaih Tiga kali ya Cuba dah buat tiba rajin nak imam macam tu 10 ah, nak mati imam ni bab <Siteru> Ha, aduh, aduh, hai imam ni bila lah nak tukar ni. La ilah Allah pakai imam balah. Tak boleh pula zikir banyak kan? Ha, tu dah tuan-tuan. Tu sebab bila ada kenduri tahlil kan kalau baik ni ni tengah ya ni kenduri tahlil ni nak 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 puasa ni belum lumbu nak lah, baik kenduri ni kan? Ha. Waktu tu payahlah tuan-tuan, dua pahala paling besar dalam kenduri tahlil. Pertama zikir, kedua makan. Ya. Iyo tuan, -tuan. Saya tu malam ni, sebab salah nak camah lah lama ni. Bila makanan dah siap, Kan? Tapi sebab dia panih yang tadi tu saya cakap lagi ni. Kan? Saya faham lah tu. Ha, jadi maknanya kata tuan-tuan, zikir, dah zikir, zikrullah. Kan? Iman kana rujullah awal mal akhir wa zakarullah kathira. Siapa nakkan rahmat Allah dan nakkan hari akhirat, maka ingatlah Allah banyak-banyak. Zikir banyak-banyak tuan-tuan. Kan? Memang betul. Itu sebabnya kita kena buat ibadah. Ibadah memang banyak. Ajak keluarga kita beribadah ibadah. Ibadah sesama. Yang simple-simple. Sunat jangan tinggalkan. Kan? Sebab Nabi sebut apa? Ba faman ahya bi sunnati faqad ahabani faman ahabani kana ma'i fil jannah. Bari siapa hidupkan satu sunnah maka dia sayangkan aku dan siapa sayangkan aku akan bersama-sama dengan aku dalam syurga. Anjak anak-anak kita jom kita puasa sunat besok. Nak jom macam tu Puasa sunat Isnin Khamis. Baiklah. Macam orang perempuan, dia borek sikit nak puasa kami. Sebab apa dia kojo ponik pada siang sampai ke malam. Ha, jadi makna kata Isnin saja. Yang paham tak paham sudah. Jadi makna kata, makna kata kita buat, bagi tak buat, tak dapat buat semua. Nabi sebut barang siapa hidupkan satu sunah aku. Maknanya tak dapat buat semua, jangan tinggal semua. Tu penting. Eh? Ha? ha, jadi hidupkan sunah. Paling senang sekali buah tamak. Makan buah tamak. Kan? Ha, ya, minum mai masak pun sunah Nabi. Minum mai masak. Nampak tak? Kita benar-benar kita kadang jangan ambil susah. Ui, susah lah susah. Tak ada mana susah Islam ni. Cukup senang Islam ni. Ada orang tanya. Ustaz kalau betul lah senang Islam ni. Islam ni bukan agama paksaan. Kenapa bila orang bukan Islam nak kahwin orang Islam kena masuk Islam? Kata tak ada paksaan. Kata. Ha, nah, macam mana tuan-tuan nak jawab tu? Dia tanya saya tu. Samsul debat kena tanya soalan tu. Kalau kata agama Islam bukan agama paksaan. Kan? Kan kata la ikrah din tu Cina tu disiap sabut la ikrah din Dia tanya soalan tak ada kata tak boleh paksa dah tak, tak ada paksaan dalam bag, dalam agama ni kan. Jadi kenapa Bila, kalau nak kahwin dengan orang Islam kena masuk Islam? Saya jawablah mana ada paksa. Cina ya. Kau nak kahwin Islam, kau masuk Islam. Kalau kau tak nak masuk Islam, jangan kahwin. Apa susah kata. Mana orang lain nak lah, kau cokik kau masuk Islam? Tak ada kan? Ha, jangan memakak tanya soalan macam tu saya kata. Oh tak Jam macam tu ya tuan-tuan. eh. Ha, dan begitulah juga tuan-tuan, begitulah juga dengan kita beribadah ni tuan-tuan, jangan dibedah seorang-seorang ajak keluarga kita. Ajak keluarga kita berjemaah, mengaji sama-sama. Hari tu waktu PKP kan tak ada harus kita dengan anak-anak kita. berpadan muka kita kan. Ha, anak betul panjang tu bah kata. Tu dongung tu bah, bah salah. Mama lah kau nampak dia marah anak nampak tak? Lama nak takah. Tulah itulah. yang rajin baca ngaji manjang perempuan kan? Oh perempuan, orang lelaki ni mana? Ada sebab dia dah pandai. Ni ya. Cuba tengok bulan puasa yang rajin buat solat sunat tasbih dengan sazah. Oh perempuan. Mana ada orang lelaki? Sebab dia dah banyak buat dah ibadah dah banyak. Cuba tengok tadi. Semain sunat badiah tadi. Mana mampu ramai yang buat? Yang ramai bersandar. sebab apa dia dah banyak. Orang lain kau buatlah kau dah tak ada kau buat. Dan dah banyak macam tu lagi. Okay, yang terasa terasa, terlantaklah kau tak faham kan? Dan begitu juga tuan-tuan Yang kelimanya kunci spare Apa maksud kunci spare? Kunci spare ni adalah Kunci spare ni adalah apa? Setiap orang ada kunci masing-masing Suami ada kunci Isteri ada kunci Anak-anak ada kunci Kita tak kira sebagai mak, sebagai ayah, sebagai anak, sebagai suami, sebagai isteri Mainkan peranan kita masing-masing Mainkan peranan kita masing-masing Sebab apa dalam kita Dalam kita membahagiakan keluarga kita Dan sebenarnya atas kita tuan-tuan Jangan kita salahkan, isteri saya tak pandai, tak faham saya. Isteri saya, dia tak boleh nak melayan saya. Tidak pernah nak memenuhi kehendak saya. Tu salah kita, tuan-tuan. Yang isteri pula, suami saya tak faham saya. La ilaha illallah. Itu saya kata lagi. Kan? Yang anak pula, mak ayah saya tak faham mak saya. Ha, tak, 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 tak. Kita kena mainkan inisiatif kita. Jalankan peranan kita untuk membahagiakan. Ya. Kan, suami balik rumah kan. Sayang... Saya masak apa hari ni Oh tengok Langsung pitam bini tu Tak biasa panggil sayang Bin tumbang Tiga hari tak sadar tuan-tuan Ya, Sebab tak biasa, eh, biasa. Oi, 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 kau dah masak belum? Oi, apa pun, do macam tu. Panggil, kan selektif saya kata tadi, ayat yang kita nak gunakan. Wahai ku yang ku kasih. Cuba tengok Nabi panggil isteri Nabi macam mana. Ya Humairah, nampak? Wahai pipi kemerah-merahan. Dia panggil suami dia apa? ada apa yang Rasulullah tengok pangkat Nabi panggil macam gitu panggil lah pangkat suami tu wahai suamiku yang kukasihi ha, contoh janganlah panggil pangkat kojo eh. kan ada apa wahai operator pengeluaran kau hajar betul kan <Glala> janganlah macam tu ya ha, makna maknanya kita panggil wahai suamiku yang kukasihi jentahlah jadi tuan-tuan itu saja daripada saya tuan-tuan ha eh cukup lah tu panjang lah tu rasa cukup panih dah tu daging tu Hmm. kan, kan. sebab so, ada ni ada cara kan ha, jadi insyaallah tuan-tuan cuma itulah saya ucap terima kasih banyak tadi seperti mana yang dah dimaklumkan dan dimaklumkan tadi kalau kita tengok sahabat kita tadi ada dia pun dia beritahu saya tadi dia bawa